gelombang bunyi yang terpantul pada permukaan objek. Okay, so we come to the detail part. What it says? Ini pemantul bunyi yang baik. Ada yang memantul bunyi yang baik dan ada pula yang menyerap bunyi yang baik. Okey. Yang memantul ni dia perlu licin, rata dan apa? Keras. Manakala yang menyerap ni dia memerlukan permukaan yang kasar, lembut. Seperti soundproof yang saya pasang dalam bilik saya ni. Nama dia pun soundproof. Kenapa? Sebab saya tak nak, saya tak nak kelas kita ni dapat didengar oleh neighbor saya. Bunyi bising yang dihasilkan atau bunyi yang dihasilkan oleh speaker akan diserap oleh soundproof.